Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan. Salam daripada Borneo ya, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alhamdulillah hari ini kita ada satu penggambaran satu kereta Exia second generation. Ada beza sikit lah second generation ni. Kira second generation. Engine sama 1KR, cuma dia ada perubahan sikit dari segi dia punya head lah, yang mana kita nampak di part 1. Kita nampak di sini, coba kameramen, kita ada di part 1 di mana kereta ini datang overhead ya. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo. Tajuk dia Exia second generation overhead. Hari ini kita dia pandai naik temperature walaupun dia sudah tambah kipas. Dia sudah ini kita tengoknya. Bagaimana boleh kita? Sekarang kita tengok engine yang normal seperti kereta saya di hadapan nih. Ini engine saya. Ini nampak. Jernih dan murni. Sudah jernih murni lagi. Oh tengok, tiada naik temperature. Tengok kepanasan dia, orang boleh cakap biasalah sejuk. Coba pergi sana. Oh dia pakai mentol pula. Okey, jadi itu part 1. Jadi kita nampak perbezaan kereta yang overheat ni, dia punya tanda-tanda. Kalau untuk engine jenis 1KR ni, dia masalah dia engine dia aluminium. Jadi kalau kita scan daripada scanner tu memang tak nampak dia macam overheat. Jadi sebelum saya mengulas lebih lanjut tentang kereta Exia second generation ni, saya berpesan pada diri saya sendiri, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita mau kongsi di sini ialah kenapa orang ini datang. Yang saya sudah jawab di part 1. Dan di part 1 sudah kita jelaskan kereta ini dia datang overheat. Di mana kalau kita nampak dia sudah tambah kipas. Ya kameramen. Ini dia sudah tambah kipas. Dan kita tahu bahawa engine Exia, tak kira dia second generation ke first generation, engine dia dibuat daripada aluminium. Ya, dibuat daripada aluminium. Coba kita tengok aluminium, kalau kita letak magnet, ini ada magnet di hujung ni. Kalau dia aluminium dia tidak melekat ni barang. Kita tengok yang besi ya. Ini tengok besi, ini besi tengok Ini besi. Nampak? Melekat. Nampak? Ini besi, betul? Ini besi. Nampak ni? Melekat. Nampak? Ini besi. Mana enjin tu dibuat daripada besi kah atau dibuat daripada aluminium? Kalau aluminium dia tidak boleh melekat di magnet. Okey, sekarang kita tengok. Ini enjin kita sudah buka. Kita tengok enjin dia. Tak melekat. Dia aluminium. Nampak? Aluminium. Dia tidak ada besi. Kalau yang ini besi ni nut dia. Ini besi. Tapi blok dia dengan head dia, ini besi lah yang satu ni. Yang di blok dia, ini pun aluminium. Kita tengok. Jadi apa yang kita mau bahas di sini, kereta ini kita sudah buka. Dan masalah dia sekarang overheat. Sebabkan head dia sudah bengkok. Sikit lah, tidak banyak. Yalah, dia bilang engineering itu bilang sikit. Kita pun ikutlah sikit kan. Jadi kalau dia bilang banyak, kita pun bilang banyak. Okey, jadi engine ni kalau kita nampak laser saya, ini adalah aluminium aluminium dia ni. Tu tidak melekat. Kalau besi macam ini, starter ni besi. Apa? Melekat. Ini besi. Jadi persoalan dia sekarang, bila engine aluminium, kelebihan dia satu, dia ringan. Sebab itu kenapa Exia itu jimat. Salah satu mau jimat minyak, selain daripada pembakaran dorang adjust, selain daripada mekanisme engine dorang adjust, berat engine tu sendiri mempengaruhi minyak punya sistem. Sebab makin berat itu barang itu dalam badan engine ni, kabin ni, makin beratlah beban dia tanggung. Berat dia tanggung, beratlah, makin banyaklah minyak tu akan dia bakar. Jadi itulah mungkin kenapa Exia ni jimat. Salah satu sebabnya ialah dari segi kuantiti dia tu, berat dia ringan, dibuat daripada aluminium. Okey, kalau kita tengok ya. Okey, dia punya crankcase pun dibuat daripada aluminium. Coba kita tengok di bawah. Ini namanya crankcase ya. Coba kameramen boleh tengok sini. Ni aluminium. Tidak melekat. Kalau ini nut dia besi. Tuh, ini besi. Boleh nampak Nampak ni? Ini nut besi ya. Ini besi. Ini crankcase. Jadi mungkin sebab faktor kenapa dibuat aluminium ni, kena cari sendirilah sebabnya. Tapi yang terlintas di kepala otak saya ni, sebab satu dia ada ringan, aluminium dia ringan. Jadi untuk jimat minyak kena buat enjin yang ringan supaya beban tu tidak terlalu berat. Itu mempengaruhi faktor-faktor kuat makan minyak. Lain lagi kamu di dalam berat, lain lagi gearbox. Jadi gearboxnya pun kalau kita nampak pun aluminium dia punya housing. Hampir semua pun kalau gearbox ni dia pakai aluminium. Tidak melekat nampak? Kita tengok beza. Kereta enjin Biba, dia pakai alloy ya ataupun besi baja. Kalau bahasa kampung orang panggil besi baja. Boleh number jangan kasih nampak sana ya.
kasih rendah sikit. Jadi kita tengok kereta Biba ya. Ini Biba. Ini Biba, dia besi, dibuat daripada alloy. Ada campuran besi di dalam. Tengok beza dia. Kita lekat, dia melekat nah. Nampak? Dia melekat kan? Tuh. Dia dibuat daripada besi. Nampak? Kita melekat ni besi. Jadi itu dia berat. Jadi kalau mau kira Exia dengan Biba mana lagi jimat? Jimat Exia. Sebab satu blok engine pun dia sudah ringan. Tu nampak? Kita buat penggambaran perbandingan dulu kenapa jimat. Itulah salah satu jawabannya adalah engine itu sendiri dibuat daripada aluminium ringan. Yang kedua, kadar buang haba tu yang bagus adalah aluminium lah. Ini banding dengan ini dia ada menyerap haba sikit. Kalau itu dia buang haba. Sebab itu kalau kita nampak sekarang ini, kenapa aluminium punya engine ni dia kita scan, dia tetap di bawah nih, di bawah 100 dia punya nih. Jadi orang ini pun pening juga. Jadi di hadapan kita nih ada dua perbahasan. Satu perbandingan engine Biba ataupun engine yang menggunakan alloy dengan perbandingan engine yang menggunakan aluminium. Aluminium nih dia ringan. Ini aluminium juga. Kita tengok head dia, ini kita sudah buka. Ini nampak nih? Tengok nih. Nampak? Ini besi. Ini yang batang ini besi. Tengok melekat nih. Tengok nampak? Ini besi. Ini aluminium. Tuh tidak melekat. Kalau kereta lain dia punya head, dia melekat. Dia punya head saya tidak tahu mana. Sekejap saya kasih hold dulu. Oke, kita sambung. Yang ini di lampu saya ini adalah engine engine Biba. Dia ada dibuat daripada besi. Dia punya nih. Separuh lah. Badan dia ini besi juga. Kita cek satu-satu. Kita ini jarang juga kita mengkaji, kita tahu bohol saja. Dia punya pun macam aluminium juga nih kita tengok Biba ini. Anda ada melekat. Cuma yang melekat tu SIM sajalah. Ini SIM dia. Ini SIM dia pun macam jam-jam sudahnya. Kita tengok. Ini besi juga, besi alloy lah, alloy ataupun besi wajah. Jadi kita tengok dia punya, kalau kita tengok ni Biba, dia punya head saja aluminium. Dia punya blok sana, tapi sana tu ada nih. Blok sana tadi dia pakai alloy berat. Jadi apa yang kita mau bahas di sini sebab ada permintaan ya. Ini ada permintaan yang kita mau bahas di sini ialah grup mekanik saya lah. Dia cakap dia minta saya review tentang macam mana cara buka dia punya ni. Jadi kita tidak dapat buka secara detail lah. Cuma apa beza kereta lain dengan kereta-kereta Biba ni? Yang berbeza adalah yang pertama kita bahas ialah dia punya kabel. Kalau kita tengok ni, kalau Biba dia pakai timing belt, yang ini dia pakai timing chain. Dan satu lagi perbezaan Biba ni, dia punya oil pump duduk di kabel timing chain dia. Nih, dia kabel sini dia duduk. Macam K3 dia duduk di blok. Macam ini dia duduk di sini. Nampak ni? Kabel timing belt dia. Nampak di sini? Dia punya kabel. Jadi untuk membuka ini barang, untuk buka ini mau buka ini kerang kabel ni jangan buat macam Mybi. Mybi dia punya mikrofon ni. Dia duduk di ini sebab kita ada case jumpa satu orang kawan kita pun mekanik juga. Mungkin macam saya juga lah baru belajar. Ya, dia lupa, dia tidak tahu bahawa mikrofon ni duduk di kabel timing chain, menyebabkan dia ungkil ni kabel, dia lupa buka itu crankcase di bawah ni. Sebab untuk buka ini timing belt, timing chain, untuk buka ini timing chain, dia perlu buka ni. Okey, sekarang kameramen dari sebelah sana. Okey. Dia duduk ini macam. Okey. Kabel ni dia duduk ini macam, betul? Kameramen tengok sini. Tengok sini sebelah sini. Kalau timing chain duduk sini, itu mikrofon sini. Sini. Tuh. Ini mikrofon akan sangkut. Nih. Nampak ni mikrofon ni? Mikrofon ni akan sangkut dan ketika dia sangkut di barang, kalau dia tidak buka ini kabel timing chain crankcase, dia tidak cabut, mikrofon ni akan patah. Jadi kebanyakan orang ingatkan ini Exia ni macam Mybi. Mybi dia punya mikrofon duduk di blok engine. Untuk Exia dia tidak boleh. Exia dia duduk di mana? Dia duduk di kabel sini. Nampak? Dia duduk di kabel. Beza yang pertama, Mybi kereta Pro 2 sebelum ini mikrofon duduk di blok engine. Jadi kalau kita buka kabel dia tidak kena. Untuk Exia tidak boleh. Dia duduk di kabel timing chain macam ini Honda IDSA. IDSI Honda City lah. Lebih kurang beginilah packing dia. Dia punya oil pump duduk sini di kabel juga.
Kalau kereta Biba duduk di blok engine. Biba duduk di blok engine, Myvi pun duduk di blok engine. Dia bukan duduk di kabel. Jadi kita buat perkongsian ini ada komen di dalam saya punya ni. Dia minta saya review apa perbezaan Exia K3 dan juga Exia ni. Exia K3 dengan Biba. Biba dengan Myvi dia punya mikrofon duduk di blok engine, ini namanya blok. Ini namanya blok engine, blok dia. Ini namanya blok engine. Jadi dia duduk sana, dia punya oil pump, ini namanya oil pump, kameramen sini. Ini oil pump dia berpusing, apa nih? Ini namanya oil pump. Dia berpusing, keransap berpusing. Cuma masalahnya kalau kereta Exia dia duduk di kabel. Kalau Myvi K3 dia dengan Biba dia duduk di blok engine. Di blok engine dia duduk. Tapi ini dia duduk di kabel timing chain. Ini sekadar input baru. Ini sekadar perkongsian share antara perbezaan engine K3 supaya mungkin kita ada pemain-pemain juga yang tengok channel saya ni. Dia boleh tahu, dia kena hati-hati buka ini. Sebelum dia buka ini, dia kena buka itu crankcase di bawah ni. Dia kena buka crankcase sebab nanti patah. Okey? Ini, dia kena buka yang crankcase di bawah ni. Ni crankcase di bawah ni dia kena buka ni. Dia buka ni, kameramen boleh nampak ya? Boleh nampak ni, buka ini dulu, baru boleh buka yang ini. Sebab kalau dia tidak buka crankcase, dia tarik ini barang, ini akan patah. Ini akan patah. Kalau dia buka ini saya, crankcase dia tidak buka, dia akan patah nih. Kita ada 2 orang pemain yang buka. Minta maaf lah, mungkin macam saya juga baru belajar. Jadi kita share lah ilmu-ilmu ini, mana tahu bermanfaat. Jadi kalau nak buka timing chain punya kabel, kena buka crankcase dulu. Sebab crankcase dia sangkut di mikrofon nih. Bila dia KO di sini, tersangkut nih, patah nih. Jadi ini sekadar briefing untuk perkongsian untuk kita share lah apa perbezaan engine. Sama-sama juga Myvi pun pakai timing chain. Exia pun pakai timing chain juga. Tapi bezanya Myvi crankcase dan oil pump duduk di blok. Tapi Exia dia duduk di kabel timing chain macam Honda City. Okey? Honda City dia buat macam beginilah. Lebih kurang sama. Jadi timing chainnya kita yang perbahasan pertama iaitu perbezaan engine. Engine lain dengan yang ini. Okey? Itu yang pertama, perbezaan dia iaitu dari segi yang ke berapa pun saya tidak ingat. Mikrofon dia. Yang ketiga lah mikrofon, yang keempat dia punya oil pump duduk di sini. Yang seterusnya dia punya timing chain yang ini. Kalau kita nampak ini kereta, timing chainnya kalau kita nampak, kameramen ke sini kasih flash dia. Okey, timing chain dia tidak ada juga yang luas, tiada juga yang rongga ataupun masih boleh pakai balik ini timing chainnya. Dia tidak rosak juga. Jadi timing chain punya tensioner timing chain dia punya ni, kita tengok dia masih keras, bukan keras apa. Dia masih tiada juga rompong. Kalau kita jumpa ada rompong di sini ya. Di gigi-gigi parit ni ada yang pecah. Jadi bila bila kita pasang dia pandai miss ni timing chain. Jadi ini timing chain punya tensioner kita boleh pakai balik. Yang ini seterusnya yang keberapa saya pun tidak tahu. Guide dia tiada juga makan. Kameramen ke sini tengok ini, guide dia boleh pakai lagi. So timing chain guide pun tidak payah apa semua ni, masih boleh pakai. Kita ada jumpa itu hari ini terkupas nih, terbuka nih. Jadi kita kena ganti juga. Tapi ini kereta tidak juga. Timing chain guide tidak juga ada apa-apa rosak. Kita tengok dia punya camshaft, camshaft intake. Ini intake yang ada di BBT. Ini namanya BBT. Okey. Kalau kita tengok BBT dia tidak ada juga preplay yang banyak. Biasa kita jumpa dia preplay banyak sangat. Ini kita masuk, ini intake. Dia sama juga engine Myvi, sama juga engine Biba. Okey. Kita masuk, tengok. Kita masuk gini, tidak ada preplay banyak ya. Sebab BBT ini fungsinya adalah menahan ini cam ketika ECU mengarahkan supaya dia tahan sekejap untuk membenarkan pembakaran itu lebih efisien. Maksudnya dia tahan sekejap ini tapi timing ini masih berjalan. Maksudnya rantai tetap berjalan sebab enjin tengah hidup. Dia boleh tahan ni cam menggunakan puli di BBT ni, menggunakan mekanisme minyak, hidrolik minyak. Jadi kalau kita nampak statusnya ini intake, calar pun tidak juga kalau kita nampak. Satu di BBT tiada preplay banyak. Yang kedua tiada juga calar, tiada calar. Intake. Exhaust cam, exhaust dia punya lekuk-lekuk tiada juga calar, jadi kita boleh pakai balik. Cuma gigi dia agak tajam lah. Tapi masih boleh lagi lah untuk jimat-jimat tajam macam sprocket motor ada tajam sikit lah. Nih, tajam sikit. Saya tidak tahu berapa kilometer sudah ni, saya lupa ambil tadi. So dia cuma single BBT lah, dia tidak sama beza. Kalau beza dia punya BBT begini ada 2, di sini 1, sini pun ada 1. Jadi dia double BBT. Yang ini single BBT. Kenapa boleh jimat juga? Allahu alam. Tapi beza dengan Exia lebih kurang minyaknya, setahu saya lah. Cuma bezanya ini dia single BBT, beza dia double BBT. BBT yang inilah BBT sprocket, dia 2 sini. Ini pun 1 sini. Ini 1 saja dia kawal, intake saja, exhaust dia tidak kawal.
Tapi kalau beza exhaust BBT, intake BBT, exhaust pun BBT. Maybe Avanza sama juga inilah, dia single BBT saja. Oke, tidak sama dengan beza ya. Jadi sekarang kita cerita lagi yang seterusnya. BBT oke. Kita tengok valve dia. Valve yang sebelah sini adalah EX ni macam exhaust, yang tu tempat asap keluar. Kalau kita nampak dia tidak ada juga yang makan ataupun tajam. Ya, kita nampak tiada juga tajam ni. Ya, kita nampak tiada juga tajam Cameraman rapat sikit. Tiada tajam. Kalau yang tak bagus punya, bila kita kasih begini dia macam pisau. Ini cantik juga. Jadi kita pakai balik. Nah, kita pakai balik. Ini kita sudah burus-burus dia ya. Oke, kita tengok semua oke. Tiada juga tajam macam pisau lah. Mananya kita boleh pakai balik. Ini kita tengok oke. Ini into exhaust, tempat asap punya. Oke, yang ini yang besar sikit adalah intake. Intake ni yang tempat petrol masuk dengan angin, pun tidak tajam. Ini pun tidak tajam. Ini pun sama. Semua kebetulan semua kami sudah cek tadi semua oke. So kesimpulannya di kereta ni lebih kepada masalah head gasket saja, yaitu dia berbuih. So kenapa dia berbuih? Kalau kita nampak gasket ni setipis kulit bawang. Oke. Ini kita sudah antar pergi engineering, kita sudah mimis dia, kikis kasih rata. Sebab berlaku apa istilahnya bengkok. Jadi bila dia bengkok kan? Bila dia bengkok ini kita cerita macam mana buih itu terhasil. Ini kita bayangkan ini lubang-lubang semua ni, lubang air Ini lubang air. Kameramen boleh tengok kita tengok laser dulu. Sebab masa berjalan. Oke, kameramen tengok sini di laser saya. Ini lubang semua nih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nih 12. Ini semuanya lubang air nih semua. Lubang air. Oke, lubang-lubang air ini dipisahkan oleh satu head, yaitu head gasket nih. Pisahkan begini. Oke. Jadi kalau kita nampak tiada juga lah yang teruk kereta ni, cuma sikit saja bengkoknya. Jadi ini lubang minyak, ini minyak, lubang minyak. Oke. Jadi yang ini yang bulat hitam ini yang ada 1, 2, 3, 4 nih lubang piston ya. Lubang piston sini. Di sinilah berlaku pembakaran. Jadi ketika pembakaran itu berlaku, dia akan menghasilkan combustion, yaitu daya tolak daripada hasil bakaran petrol dengan api. Dan kompres itu kan ada angin, dia masuk pergi lubang air nih. Sebab itu kenapa berbuih dan air pula akan masuk ke dalam. Jadi kalau bengkok sudah ini barang, kan dia bengkok. Bila dia bengkok, jadi air yang ada di dalam sini nih, dia boleh masuk dalam sini. Dia boleh masuk bakar sikit-sikit lah, bukan dia bakar banyak pun. Sikit, atau berapa persen saja. Tapi iyalah, berapa persen pun kalau sikit-sikit dia bakar, lama-lama habis juga dalam radiator tuh. Jadi dalam masa yang sama, kompres angin itu dia akan masuk pergi lubang nih. Ini lubang kompresan tadi, lubang kompres ini dia akan masuk pergi lubang air nih. Jadi bila dia menghasilkan buih, kita paham sudah. Walaupun dalam scan itu mengatakan tidak sampai 100 derajat Celcius. Dia kira kategori normal. Tapi untuk engine aluminium, jangan tertipu dengan data stream tadi. Tahu kan data stream itu? Data stream ini ya dia menunjukkan berapakah suhu engine sebenar. Sebab kereta ini tidak ada analog meter. Dia pakai lampu saja. Ya, bila dia pakai lampu saja, masalah lah. Dia panas betul baru dia keluar itu lampu, terlambat sudah. Bengkok sudah head, baru kita kelang kabut pergi tepi jalan. Ya, tepi jalan. Jadi bila sudah kita sampai di tepi jalan, baru sudah overheat begini, terlambat sudah. Sebab kalau yang pakai analog, oke, kasih mati dia punya flash, silau. Jadi kalau kita pakai analog, kan, kita boleh nampak perubahan suhu itu macam maybe Avanza lama dia pakai jarum. Jadi bila dia naik lebih separuh, kita terus cari tempat untuk berhenti. Sebab kereta ini kepanasannya tidak normal. Tapi kalau yang pakai mentol, dia betul-betul panas, baru dia kasih keluar itu lampu merah, sudah terbakar gasket. Ini kelemahannya untuk kita impon pada engineer lah. Kalau boleh letaklah 3 mentol. Mentol yang pertama yang pagi-pagi itu warna biru. Mentol kedua kalau lebih panasnya sikit daripada normal, letak warna kuning. Yang ketiga baru warna merah. Ini kalau letak biru dengan merah saja. Jadi kuningnya mana? Jadi kalau lampu tu kuning, kita tahu bahwa kau punya engine ini on the way mau panas sudah. Tapi kalau kau tidak ada lampu kuning, orang tidak bersedia untuk singgah ke tepi untuk bawa pergi bengkel. Ya, jadi itu sajalah untuk kita kasih paham kenapa buih itu terhasil. Jadi untuk perkongsian pada hari ini hanya berkisar kepada masalah head gasket sajalah. Gas gasket tidak juga terbakar teruk, cuma engine ini bengkok sikit lah. Bengkok sikit kita sudah bawa pergi skim. Ya, jadi apa yang kita buat untuk part 2 nih? Part 2 ini lebih menjurus kepada
masalah dalaman kereta itu sendiri. Yang kedua kita cerita pasal perbezaan enjin K3 dengan enjin Exia, sebab K3 pun pakai timing chain, yaitu Myvi. Dia pakai timing chain, cuma bezanya mikrofon tuh duduk di luar. Kenapa kita bahas nih? Sebab ada permintaan daripada geng-geng mekanik supaya dibahas lebih detail apa perbezaan-perbezaan dia, supaya bila diorang buka nanti nih tidak ada yang patah mikrofon. Mau atau tidak buka timing chain, crankcase kena buka. Jadi casnya ni memang mahal lah. Siapa yang mau ganti timing chain tu jangan marahkan komen. Sekiranya kita cas mahal untuk Exia. Sebab Exia kita mau buka dia punya kabel timing chain, dia kena buka crankcase. Kalau macam Myvi tukar timing chain, hanya buka kabel timing chain sahaja. Crankcase di bawah tak perlu buka. Jadi casnya saya rasa Exia lagi mahal. Sebab crankcase tu nak buka banyak nut. Nak buka lagi ni kabel dia banyak. Jadi untuk tukar ni timing chain ni memang lebih mahal daripada Myvi. Kalau saya lah, pasal kena buka lagi oil sump, lepas tu baru buka timing chain. Sebab kalau oil sump tidak buka, nanti sangkut ni. Nanti sangkut ni mikrofon ni. Dia punya oil pump punya mic. Ataupun penapis dia. Ataupun nozzle oil pump ni. Kalau kau nak cuba buka. Jadi mau atau tidak, kita kena buka itu crankcase. Crankcase baru kita boleh buka kabel timing chain untuk Exia. Jadi kita buat perkongsian ini sebab bukan semuanya orang sekarang ramai yang overhaul mungkin di luar, tapi ramai yang sudah overhaul tapi tidak ada yang share. Jadi di 3M ni insyaAllah mana yang kita tahu kita share lah. Jadi mana yang kurang tu minta maaf saya lah, itu kelemahan daripada saya sendiri. Yang penting bila kita buat kerja itu kita share saja apa yang kita tahu. Bukan mananya bila kita share ni begini, mananya kita pandai. Tidak. Kita share saja apa yang kita tidak tahu. Jadi yang tidak tahu tu kita cari sampai tahulah. Jadi itu yang saya bahas tadi, ada dua perkara penting. Yang satu kenapa bubui, sudah saya jelaskan tadi. Yang kedua apa perbezaan K3 dan Exia. Dua-dua gunakan timing chain. Macam Avanza pun sama. Avanza, Elza sama enjin dia K3. Lebih kurang K3 ataupun 3RZ ke apa saya tidak pasti, saya tidak ingat sudah. Jadi bingung-bingung juga kita ini hari ini sebab banyak penggambaran yang kita buat dengan spontan, tidak ada skrip. Jadi atas permintaan kawan-kawan mekanik ni, saya rasa semoga apa yang saya bahas ini sedikit memberi info. Jadi mohon maaf jika ada kekurangan. Jadi untuk case kereta ini hanya masalah bengkok head saja, dan insyaAllah kita akan tunggu part 3 ya. Part 3 untuk kita berkongsi adakah hasilnya lebih baik daripada sebelum dia datang ni kereta. Jadi kameramen berapa minit sudah? Ke 22 minit. Jadi itu sajalah sedikit perkongsian lah. Semoga jelas lah. Banyak perbezaan antara Myvi dengan inilah kereta ataupun Biba, lagi banyak perbezaan dia. Yang pasti sekarang enjin aluminium jangan tertipu dengan data stream. Sebab ini kereta datang sini kami scan memang tidak panas. Tapi bila kami buka penutupnya, kami nampak bui-bui dia banyak. Sebab dia pakai enjin aluminium. Kalau enjin alloy kita boleh tengok data stream. Bila lebih 100 memang masalah overheat. Sebab itulah orangnya letak kipas pun satu tadi, tetap dia panas juga. Okey? Jadi saya rasa itu saja perkongsian hari ini. Untuk tambahan saya lupa tadi, ini oil pump dia, water pump dia okey ya. Water pump pun dia masih okey, tidak ada patah juga blade-nya ni. Biasa kita jumpa blade-nya patah untuk kereta Myvi, kereta-kereta lama lah, untuk kereta baru jarang. Okey, jadi itu sajalah kita buat perkongsian pada hari ini. InsyaAllah sekiranya video ini bagus untuk part 2, mohon subscribe, like ataupun share. Okey? Jadi itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.